Tapi pun sedebu-bubu sikit pun rasa macam jenat gila bila kalau sedebu-bubu banyak kan. Lagi macam muka saya jadi creamy. Ha, gitu. Seronok eh? Seronok lah. Sebab saya semangat sangat. Tak sabar nak jadi kulit cantik. Sebab Irwan ni cerita kan, husband puan kulit putih, flawless sebab pakai tu. So, dia nak pakai. Okay. Puan mahu tu bila? 2 minggu lepas juga kau nak. Ha, setiap tu lah saya pakai. Balik tu saya tak pakai. Kan saya pakai Safi je, melantak lah tak tinggal 7 hari pun Safi okey. Lepas tu bila saya pakai tu, hari-hari saya pakai dua kali macam tu. Okey lah. Selepas ni nak beli lagi tak? Mestilah. Okey, terima kasih.